peluang golongan muda di wilayah persekutuan memiliki rumah bakal tercapai. Ini berikutan sebanyak 10,000 unit rumah mampu milik dengan harga RM200,000 di bawah skim Rumah Prihatin akan dibina menjelang suku kedua 2021. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata, agihan pembinaan rumah meliputi Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Peringkat pertama ni kita harap dapat kita memulakan pembinaan sebanyak kira-kira 10,000 unit dan 3,000 di Putrajaya. Kita harap dapat membina kira-kira 1,000 di Labuan, ya, dan yang sebakinya lagi itu sekitar 5,000 ke 6,000 di Kuala Lumpur sendiri untuk pusingan pertama. Kertas kabinet telah dibentang dan dipersetujui Jemaah Menteri untuk diteruskan langkah pertama 5 projek di Putrajaya dan 2 projek di Kuala Lumpur. Beliau ditemui selepas majlis penyampaian baucer Jom Balik Sekolah dan Barangan Sudut Infak Putrajaya.